Halo, selamat pagi. Saya Cikgu Hasan. Oh, ya, toilet ya. Toilet ada tapi sana ada depan sana. Jauh lagi ya? Depan je sana tu. Sakit. Oh, depan je. Depan lah. Depan. Oh. Yang ada warung tu, kedai tu, situ ada toilet. Oh. Saya ke rumah tu ada tapi. Okey, thank you ah. Okey. Dari KK. Oh. Jauh ah. Sana ah. Depan. Depan tu saja. Okey, thank you. Okay, tengok. Okay. Aduh, perut. Hari Sabtu kan? Ya.